Okey tuan-tuan, selesai yang tu, saya nak bawa tuan-tuan satu topik barulah. Saya nak bawa dekat tuan-tuan. Tuan-tuan dah belajar ke belum hal? Belum kan? Okey, saya akan cuba terangkan dekat tuan-tuan . Hal 169. Okey. Kalau kata Ustaz Syusdi dia ajak lepas ni pun tuan-tuan dah biasa dengar dah. Kita nak tahu dia punya term-term tu ya. Term-term hal tu. Hal cakap Melayu ke cakap Arab ni? Melayu pinjam lah. Okey. Hal tu maksud dia keadaan. Okeylah. Buku tuan-tuan ni very very colourful. Mana? Ya, tadika. Kalau buka halaman belakang tu, dia ada budak-budak pegang Quran. Dia ada budak-budak pakai jubah. Dia ada Ustaz Rusdi tunjuk apa hitam. Tu Ustaz Rusdi tu. 02 tu. 02 kunci penerokaan perkataan Arab dalam Quran. Tu dia lah tu. Nah, dia gambar dia. Okey. Sebab buku ni memang dia untuk menarik perhatian lah, tadika sikit. Tapi buku ni bukan buku tadika ni, kalau ikutkan ni bawah dari dia boleh tadika. Sebab kadang-kadang dia merahkan perkataan yang tuan-tuan dah maklum lah. Tu pun dia merahkan lagi. Sebab dia nak rai tuan-tuan. Sebab kadang-kadang background tuan-tuan yang belajar Arab ni, kadang-kadang daripada kecil sampai besar ngaji sekolah orang putih. Betul tak? Jadi dia tak semua sama. Mungkin dia tak tahu makna macam perkataan dalam kita, macam perkataan Zahabah. Mungkin bagi tuan-tuan yang mungkin dah belajar Arab, tak asing. Bagi dia adalah satu benda yang asing. Kan? Bagi orang yang mengaji orang putih ni, yang sub-zero. Sebab tu dia merahkan Zahabah. Dia kata, Ustaz, saya dah tahu dah Zahabah ni, Ustaz. Apa? Bila siapa merah? Tuan-tuan dah tahu. Orang lain mungkin ada yang tak tahu. Nampak? Tu dia merahkan juga. Okey. Okey, tak apa. Jadi tuan-tuan, perkataan hal ataupun topik hal kita, kita baca yang apa yang dia tulis dalam buku ni dulu. Dia buat bulat-bulat warna merah semua ni kan. Dia ada 1, 2, 3, 4, 5 chapter, 5 point yang dia terang dalam ni. Yang pertama dia kata hak bulat warna turquoise tu, dia kata apa? Isim mansub berbaris atas. Tak apa, kita baca je dulu. Nombor 2, ia menerangkan keadaan pelaku ataupun keadaan mangsa. Arab kata maf'ulun bih. Kalau pelaku Arab kata fa'in. Okey, tak apa, baca je dulu. Nombor 3 dia kata apa? Ia terjadi selepas berlaku ayat yang sempurna. Tak apa, baca je dulu. Nombor 4 dia kata ia mesti dalam bentuk isim nakira. Okey, tak apa. Nombor 5, biasanya diterjemahkan dalam keadaan ataupun sebagai ataupun sedangkan. Itu clue terjemahan perkataan yang ada status hal. Betul. Okey, tak apa, nanti kita akan sampai di situ. Jangan risau. Sebab tu di antara petua abang-abang lama saya dululah di Cairo dulu ialah nak baca buku-buku yang berbentuk filosofi. Adalah satu benda yang sangat boring dan sangat payah untuk baca. Lebih-lebih lagi buku ni bukan dalam bahasa Melayu, in Arabic totally. Jadi dia kata ala khairun, mula-mula ni, mula-mula hang baca aja, jangan faham lagi. Baca sekali lalu. Baca dulu, baca dalam 2, 3, 4 kali baca. Ni tip student cemerlang Indonesia di Cairo. Dia kata baca dulu. Tak faham pun baca aja. Dia kata kana huwa baca. Bagi habis itu buku baca. Baca satu buku tak faham apa pun. Baca aja. Lepas tu buka. Lepas tu baca. Lepas tu buka. Lepas tu baca. Dia kata sampai saya baca dalam, dia kata dalam 15 kali dia baca. Student top 10 Indonesia tu, dia kata saya ulang 15 kali buku tu tak faham apa pun. Masuk kali ke 20 baru saya nampak. Kali ke berapa? 20. Buku filosofi, bukan buku celang-celang. Pasal apa punya student punya style tulisan.
Sebab tu dia kata entah baca je dulu, baca nanti kefahaman tu dia akan sampai juga, sebab Allah tengok berkat gigih usaha kamu tu. Betul dia kata, betul. Masuk kali, tapi kalau dia 20, saya teruk lagi lah. Saya lebih tu lagi lah kena baca. Lepas tu dia terkira otak cerdik tu. Tak apa, tu yang saya baca dulu tu. Oh, hal ni macam ni. Okey. Sampai tuan-tuan kata, apa benda lah ni sempurna selepas percakapan ni. Tak apa, baca dulu. Okey, jom tengok. Saya akan terangkan dekat tuan-tuan. Saya akan kaitkan dengan tajuk dalam buku tuan-tuan tu. Dia kata apa? Dia kata, ja'ah al-ustazu mubtasiman. Nah, nampak tuan-tuan cari kat mana tu? Dalam page tu juga. Page tu juga. Jumpa tak? Puan dah cunting-cunting dah ni kat sini. Okey. 170 tu kan ada bulat kalau kuning tu kan. Ha, tu contoh tu. Ja'a al-ustazu mubtasiman dengan apa? Ya, wajadtul baba maftuhan. Okey, tak apa. Jadi kita share dengan tuan-tuan dua contoh tu. Kita nak kaitkan dengan hal. Sekejap. Ja'a al-ustaz zu mubtasiman. Ma makna mubtasiman? Dalam keadaan tersenyum. Ternyeh. Yang gelak tu mesti orang Kedah lah tu. Dalam keadaan tersenyum. Okey. Dalam keadaan tersenyum. Ternyeh. Mubtasiman. Okeylah tuan-tuan, kalau tengok ja'a, bermula ayat ini dengan fi'il kah, isim kah, haraf? Okey, memanglah mula dengan ja'a. Ja'a tu fi'il kah, isim kah, haraf? Fi'il. Okey. Jadi ja'a ni adalah fi'il apa? Fi'il madhi. Okey. Jadi tuan-tuan, secara automatik keseluruhan ni adalah jumlah fi'liyah. Nah, macam tu. Okey, ja'a itu adalah fi'il madhi. Okey, fi'il madhi di sini, ma makna ja'a? Kalau tuan-tuan letak makna datang je tak ci. Telah datang pun tak ci. Dia pun tak ci lagi. Dia lelaki. Telah datang. Bau aci he. Bau aci lah. Peringkat awal macam tu dah dulu. Dia seorang laki-laki. Dah lelaki-laki. Dia pula. Yo. Telah pula. Fi'il madhi. Bau mai. Ataupun bau datang. Macam tu sekali ke ustaz? Ya. Untuk beginner punya tahap. Macam tu lah dulu. Jadi tuan-tuan, ja'a itu adalah fi'il madhi. Dia, laki-laki, telah, mai, telah datang. Okey, fi'il madhi, tak kisahlah fi'il apa pun tuan-tuan, mesti kena mau cari apa? Ya, yeah, that's right. Fa'il, exactly. Dia punya fa'il dia mana? Di sini kita akan lihat ada dua mazhab. Yang mengatakan huwa pun ada, yang sebaliknya pun ada. Okey, bila dah berlaku perselisihan pandangan macam tu, tuan-tuan mestilah kena buka balik kitab tuan-tuan. Kitab diagram
Diagram biru muda. Nak kenal fail formula nombor 7. First step, tuan-tuan kena tengok isim tu berbaris marfok ataupun isim tu berbaris depan. Kalau tak ada yang ini, baru cari DYT yang tuan-tuan sebut hua apa semua tadi tu. Cuba tengok, ada tak isim baris depan? Ada. Ni. Ustazu. Zu. Okey, jadi inilah fa'il dia. Tak payah guna hua-hua tu dah. Nah. Jadi terjemahan lama untuk pelaku apa? Oleh Ustaz E tu boom. Tengok. Dia laki-laki telah datang oleh ustaz itu. Nak kena buang apa-apa tak? Ha. Tuan-tuan buanglah apa ni? Buang dia laki-laki itu. Ha, ingat lagi tak? Jadi yang tinggal hanyalah telah datang oleh ustaz itu dalam keadaan. Jadi tuan-tuan, poin dia, poin terjemahan dalam keadaan inilah yang kita namakan dia sebagai hal, ataupun terjemahan Melayu dia kata tu keadaan. Ya. Ya. Tapi dia tak ingat apa-apa lebih. Ah, dak, bukan. Setiap fi'il tak semestinya ada maf'ulun bih. Tengok olahan terjemahan tu. Tu. Ki. Ki translation dia tu. Dalam keadaan. Ah? Tak boleh sama dengan khobar. Tak lah. Khobar lagi lah. La. Ah. Tak boleh, tak boleh. Okey. Maknanya adakah bisa ada jibinkah maf'ulun bih? Dalam satu ayat tu lah. Dia mesti ada maklumi atau hal dengan keadaan tak ada tegur tu. Terpulang juga. Tengok keadaan ayat. Nanti tak boleh nak diduga benda tu. Dia banyak surprise. As long as saya dah tu boleh stand. Yes, that's right. Tapi kalau dia nak explain, dia ada-ada kan maklumi. Sudah? Okey tuan-tuan, jadi kita akan kaitkan satu demi satu yang tuan-tuan baca tak sah ni. Hak bulat-bulat tadi tu kan? Jom kita kaitkan dengan dia. Pertama, kolom bulat turquoise tu dia kata apa? Nak jadi hal, hal tu mestilah berbaris atas. Jadi tuan-tuan, yang berbaris atas ni bukan maf'ulun bih sahaja. Nah, bukan hak milik mutlak maf'ulun bih. Sebab yang berbaris atas ni ada berapa jawapan, berapa grup, berapa ahli anggota dia. Naam, 11 topik yang mana diorang ni pun adalah berbaris atas. Cuma tengok keadaan dan situasi ayat tu lah. Nah, yang tuan-tuan dah belajar berapa banyak dah? Nombor 3 lagi? Nombor 8? Nombor 10 munada. 3 aja. Balance lagi berapa? 8. Itu 8 tuan-tuan kena dapatkan. InsyaAllah kalau tak di sini, di lanjutan lah. Okay, dah. Jadi tuan-tuan, hal juga dia akan kongsi satu rumah dengan maf'ulun buh. Maf'ulun bih. Ayuh, saya ni sesyul ni. Maf'ulun bih atas. Sebab tu jangan hairan pula dah. Apa ni ustaz? Yang baris atas ni bukan maf'ulun bih ustaz. Dah. Bukan dia je. Macam tu seronok lah belajar Arab. Dia je baris atas. Okey lah. Pertama mesti kena baris atas eh. Okey, yang kedua dia kata apa? Ia menerangkan keadaan pelaku ataupun keadaan maf'ulun bih. Okey, tengoklah. Keadaan senyum. Siapa yang senyum ni? Ustaz ke siapa? Ustaz. Ustaz ni jadi apa? Itu maksud dia menerangkan keadaan fa'il tu. Dia terangkan balik keadaan ustaz tu. Ustaz tu fa'il lah. Boleh tak tu?
Okey, mafulumi sekali lagi. Kita biar pakai elo. Okey. Boleh pun? InsyaAllah, insyaAllah. Nombor tiga. Ia berlaku ataupun terjadi selepas berlaku ayat yang komplit. Iyalah. Tuan-tuan, ayat Arab ni dah ada fa'il, dah ada fa'il, komplit. Lengkap dah tu. Maksudnya kesimpulan kata hak nombor tiga ni dia nak beritahu hal mesti di hujung ayat. Tu maksud kesimpulan dia. Hal mesti di hujung ayat. Ha, tulis dah tu. Nombor tiga tu maksudnya hal mesti di hujung ayat tau. Yang tu. Apa-apa ya? Nah? Ha. Macam tu lah maksud dia. Okey. Nombor empat dia kata apa? Ia mesti dalam bentuk isim nakirah. Senang cerita faham lagu ni. Dia mesti tak boleh ada alif lam. Dah. Simple. Tulis tang tu. Dia mesti tak ada alif lam. Tau boleh tu. Mana? Sebab tu perkataan mu bertasim boleh tanwin sebab apa? Tak ada alif lam. Dia bagi info bari atas. Okay, fine. Tapi ustaz, pasal apa tanwin ustaz? Tak ada alif lam. Tanwin lah. Itu statement nombor 4. Yang purple tu. Ha, simple eh. Nombor 5 dia kata apa? Kebiasaannya jenis hal-hal ni tuan-tuan akan diterjemahkan dengan terjemahan apa tu? Dalam keadaan satu ataupun sebagai nombor 2. Nombor 3 sedangkan. Kalau tengok terjemahan yang ada kaitan dengan kolom ataupun bulat warna merah ni, ha, kita bolehlah kebarangkalian mungkin dia akan jadi hal di sini. Kebetulan pula terjemahan kita apa? Tu dalam keadaan, dalam keadaan dia lah tu. Jadi kelima-lima ciri yang tuan-tuan baca atas saat ni semua ada pada mubtasim tu. Semua ada di situ. Okey. Macam mana apa nak dikata? Kalau tuan-tuan tak ada nak kata apa, kita nak sambung pula kata-kata kita pada contoh yang bawah tu pula. Wajadul bab maftuh. Ma makna al-baba? Ini bukan Alibaba. Apa? Albab. Pintu. Kalau tuan-tuan nak kata pintu-pintus. Apa pintu-pintus? Plural. Jamak. School, schools. Pintu, pintus. Apa dia? Arab kata apa? Ahmad Albab. Ah, apa dia? Cuba try tengok. Kalau satu pintu Arab kata apa? Satu pintu babun. Okey, babun. Kalau dua babani ataupun babaini. Kalau banyak pintu-pintus babuna ataupun babina. Ni macam je bunyi tu. Kamu dah. Okey, okey. Bismillahirrahmanirrahim. Jamak dia adalah tanyalah ustaz. Dia adalah jamak taksir tuan-tuan. Iaitu abwab. Abwab. Nah. Tak apa kita tulis kat depan lah. Puan boleh saya padam? Okey. Dalam kamus ada dalam kamus. Naam, taksir. Jamak yang tak ada kaedah. Jamak yang ikut suka dia. Ya. Ustaz Rusdi dah terangkan jamak taksir kan? Ya. Dah, taksir tu maksud dia apa? No formula. Tapi iyalah betul lah. Tak ikut kaedah diagram hijau B. Kan? Tapi kalau tuan-tuan buka buku kamus, kalau tengok makna taksir ni tuan-tuan, maksud dia pecah. Jamak yang terpecah-pecah. Maksud simbolik pecah tu apa? Contoh, katalah ni cawan kaca. Contoh cawan kaca eh. Cawan kaca. Awak tak nampak tuan-tuan ni. Oh patutlah. Okay, tak pakai. Ini rabun jauh. Awak nampak sama.
nampak hitam dengan warna. Saya kalau tuan duduk jauh, tentu kalau saya tak akan spek, tuan tak payahlah. Saya kena. Lagi kata ustaz tu sombong, saya angkat tangan kat dia, dia tak sikit pun angkat tangan kat saya. Tak nampak. Spek tak pakai. Saya tengok muka kuku lah. Orang kan kenal pun. Haa, ni pun nampak. Cerah pasal pahit. Katalah saya ambil jawang kacang, eh? Katalah saya pecahkan dia. Contoh, wujud plastik. Saya pecahkan dia. Bila kita pecahkan, berderai kan? Waktu tuan-tuan lepas nak pecahkan cawan tu, itu pecahkan. Tuan-tuan mesti kata, aku bila aku pecahkan cawan ni, aku nak bentuk yang jadi pecahan ni macam mana yang aku nak. Boleh tak? Cannot. Tak boleh. Katalah, bila aku pecahkan cawan ni, aku nak pecahannya bentuk dia melengkong macam ni. Dia pecah ikut suka dia. Suka hati dia. Nak pecah besar mana, kecil mana, halus terang mana, besar terang mana, ikut suka dia. Macam itulah jamak taksir. Dia nak main dalam bentuk mana pun, ikut suka dia. Macam sebab tu jamak taksir, tuan-tuan. Tapi jamak taksir kita boleh cam dengan tengok komus. Tu je punca dia. Sebab tu baca perkataan babun tadi ni, jamak dia apa? Abwab. Nah, bukan albab, itu amak albab. Okey, jamak dia abwab. Berbeza dengan perkataan apa nama kitabun. Kitabun, kalau tuan-tuan nak tiru jamak macam ni juga, tak ada. Katalah, kitabun jamak dia apa? Tuan-tuan tengok, abuab, abuab, kitabun, aktab. Tak ada aktab ni. Dia punya jamak ikut suka dia. Dia mana ada kaedah? Kutubun. Bukan kutubun. Kutubun. Ha, tengok. Kenapa tak sama ustaz? Jamak taksi juga. Ya. Yeah. Yang ini kutubun, yang ini abuab. Kan? Kalau yang ini tengok yang di sana pun, dia kata, kenapa tak pecuk? Bu-bu-bu-bun. Kamu, Ustaz? Nah. Jangan taksi, ikut suka dia. Nah? Yang ini semua kena tengok dictionary. Kamus. Cikgu pun dia bukan tahu pun. Sekali dengan saya lah, saya tak tahu. Tapi saya tengok kamus. Itu yang saya tahu, abuab. Nah? Okey, tak apa. Lupakan yang tu dulu. Sebab tuan-tuan, kita akan tengok pula contoh yang seterusnya, iaitu wajatul bab maftuh. Apa makna wajatul? Kalau tengok waw tu, jangan kata dia ataf. Nah, atau waw je ataf. Atau ataf je waw, eh. Ini bukan waw ataf, ini waw original verb tu. Wajada. Nah, wajad tu maksud dia aku telah mendapati. Fi'il apa tu? Telah. Fi'il madhi. Lagipun kalau bunyi tu madhi lah tu. Bunyi ketum. Apa dia? Madhi lah. Bunyi keti. Madhi. Keta. Madhi. Ta tu ti tum. Tak ada fi'il lain. Tak adanya. Fi'il madhi lah tu. Bunyi tu madhi lah. Puan dah buat? Lama tunggu puan tadi. Okey. Maftuhan.
Okey, kalau tengok wajadtu ini adalah dhamir apa ni? Dhamir. Dhamir dia adalah ana. Fi'il madhi na. Okey, kalau ana wajadtu, kalau huwa? Huwa wajada. Okey lah. Jom main sekejap perkataan wajada sampai ke dhamir nahnu diagram kuning A. Okey nah. Okey, diagram kuning A kalau huwa wajada, kalau huma wajada. Okey, hum wajadu. Hiya. Hiya. Wajadat. Okey, huma wajadata. Okey, hunna wajadna. Okey, anta wajadta. Antuma wajadtuma. Antum wajadtum. Anti wajadti. Antuma wajadtuma. Antunna antunna wajadtunna. Ana wajadtu. Okey, nahnu wajadna. Huwa wajadah. Ha, pandai turun, pandai naik balik. Turun, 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 turun. Nahnu, kalau kata huwa, ha, jangan turun lagi. Huwa wajadah. Okey, nah. Jadi, tuan-tuan, huwa wajadah, dia telah mendapati lah. Huwa ni dia. Telah mendapati lah. Kalau huwa wajadah. Kalau wajad tu, aku telah dapati ataupun mendapati. Jadi tuan-tuan, wajadtu, aku telah mendapati. Okey, aku di sini laki ke perempuan ni? Boleh dua-dua. Tapi kalau yang nak nampak tu perempuan, so wajadtu tu perempuan lah. Yang kata yang nampak tu laki-laki, so wajadtu tu laki-laki lah. Tengok siapa yang buat. Okey, jadi tuan-tuan, aku telah mendapati fi'il madhi. Dia punya fi'il dia macam ni apa semua ni. Okey, ainal fa'il. Fa'il DYT. Naam, apa dhamir dia tuan-tuan? Ana. Dhamir dia ana. Okey, apa jadi dengan maf'ulun bih? Allah. Apa jadi dengan maf'ulun bih? Apa jadi fi'il baba? Kantoi lah. Apa jadi dengan al-baba? Dia adalah maf'ulun bi. Cikgu kata apa tadi? Apa jadi dengan maf'ulun bi? Al-baba. Okey lah. So al-baba adalah maf'ulun bi. Jamak kepada al-bab itu adalah abwab. Abwab, pintu-pintu. Okey. Al-bab, abwab, abwab, al-bab. Okey dah. Jadi tuan-tuan nak kenal maf'ulun bih, kita ulang sikit. Ada dua cara. Pertama secara isim. Apa? Isim berbaris atas. Harap kata apa? Man? Mansub. Kalau tak jumpa isim mansub, boleh cari kaedah yang kedua. Dhamir melekat dengan fi'il. Yang ni formula dua lah. Ya, yeah. Dhamir melekat dengan fi'il. Maftuhan, dalam keadaan terbuka. Dalam keadaan terbuka. Tuan-tuan main seorang-seorang kelas waktu malam, tak ada siapa buka pintu pun, tentu dia terbuka. Dalam keadaan terbuka, siapa buka, wallahu'alam. Okey, so maftuhan, tengok gaya terjemahan itu dalam keadaan terbuka, dia lebih dominan menjadi apa? Inilah hal. Inilah hal. Dan hal itu mestilah dibariskan atas. Kenapa dia tanwin? Tak ada alif lam. Memang hal tidak boleh ada alif lam.
Okey. Kemudian pula apa nama lagi? Ia mesti sempurna selepas ayat. Antaranya lah statement dia tu kan. Dan antara statement lain juga tuan-tuan, hal ini, untuk hal ini tuan-tuan, dia boleh menerangkan berapa keadaan. Dua. Sama ada dia menerangkan keadaan pelaku macam tadi, ataupun dia menerangkan keadaan maf'ulun bih. Sekarang ni, dia menerangkan wajatukah ataupun dia menerangkan al-babakah? Al-baba. Maka al-baba jadi apa? Tu? Jadi memanglah terbuka. Jadi memanglah dia terbuka tuan-tuan. Dia jadi apa ni? Mafulun. Mafulun bi. Okey. Aduh hilang. Dia akan jadi mafulun bi. Mana? Rang kan menerangkan MB tu maaf MB. Mau apa apa dia mausuf. Okey, di sini lah tak boleh, sebab nak jadi mausuf dia kena sama. Maksudnya apa? Kalau belakang tu ada alif lam, dia pun kena ada alif lam. Yang ni tak sama, tak bilin. Belakang tak ada alif lam. Dia hal eh? Tuan-tuan dah belajar belum mausuf-mausuf tu? Dah kan? Okay, mausuf dan sifat Allah. Okay, habis juga hal ni. Okey. Tuan-tuan rasa panas kah? Ya. Tengok nampak berkipas dah tu. Panas eh? Tadi okey je bagi tadi kan? Panaslah sebab banyak sangat belajar kan. Rasap kepala-kepala. Okeylah tuan-tuan, jom kita try risik-risik tengok contoh pada ayat Quran ni. Mana nak tahu kita baca contoh ayat Quran ni Allah bagi izin faham pula. Bonus lah. Okey. Kita try tengok. Mula-mula cam dulu nah. Okey, cam dulu. Tak faham pun sikit-sikit pun tak apalah cam ya. Okey. Surah Al-Ahzab 45, qauluhu ta'ala, "Inna arsalnaka shahida." Mana dia? Mana ada perkataan lain kan? Ratu macam okey sikit pun. Syahidan kan? Okey, syahidan. Cuba tengok. Cuba tengok terjemahan dia apa? Sebagai saksi. Sebagai-sebagai ni ada tak clue translation dekat sebelum tadi tu? Ada. Cuba tengok muka surat yang tadi tu 170. Tengok yang bulat warna merah kolom nombor 5. Biasanya diterjemahkan dalam keadaan ataupun sebagai ataupun sedangkan. Tu dia sebagai? Sebagai saksi. So syahidan hal. Hal. Okey, kita tengok pula. Cam pula ayat nombor 2 pula. Surah An-Namlu. Mana An-Namlu? Semut. Semut. An-Namlu semut. Okey. Qulhu ta'ala fatabassama dhahikan. Mana dia? Nak kata tabassama macam tak, macam tak ni kan, dhahikan lah. Lagipun terjemahan dhahikan tu apa? Dalam keadaan tertawa. Okey lah. Siapa yang ketawa ni? Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, ketika mana dia melihat semut-semut. Semut-semut tu ialah tengah duk berkeliaran di kawasan sekitar. Lepas tu dia nampak dia punya tentera-tentera Nabi Allah Sulaiman tu nak lalu kawasan tu. Dan dia kata, dan dia apa, kerahkan semut-semut. Bukan dia kerahkan. Semut-semut tu kerahkan dia punya kawan-kawan dia, "Oi, masuk cepat, masuk cepat, nanti orang pijak kita," kata. Jadi dengan izin Allah, Nabi Allah Sulaiman tengok tragedi tu. Tengok apa suasana tu, dia apa? Tabassama, dia tersenyum dalam keadaan yang tertawa.
Nak tersenyum dalam keadaan tertawa. Nak imagine lagu mana saya tak tahu. Tersenyum dalam keadaan tertawa. Mungkin ketawa cara Nabi-Nabi lah. Bukan ketawa macam kita. Tak ada lah macam tu. Okey nak? Jadi gelagat tu di sebalik kurniaan Allah Azza wa Jal dengan pemberian nikmat tu, Nabi Allah Sulaiman tersenyum dengan keadaan tu. Nah. Okey, Rabbi auzi'ni an ashkura ala ni'matika alayya wa ala walidayya, kata Nabi Allah Nabi Sulaiman. Ya Allah, aku bersyukur dengan nikmat yang kau berikan kepada aku dan kepada kedua orang tuaku. Yalah, satu nikmat lah. Boleh kenai bahasa menatang, kira kemah ha? Boleh kenai bahasa jin, kemah. Kemah sungguh. Kaya, raja pula tu. Kaya sungguh, raja. Ui, kemah. So, di dengan lantaran nikmat itulah, Nabi Allah Sulaiman masih lagi menunjukkan satu moral yang bagus, iaitu bersyukur dengan Allah Azza wa Jal, sebab semua kurniaan itu adalah Allah yang bagi. Ini doa dia. Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'malan salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Kalau nak tengok surah tu lah, An-Naml ayat yang ke-19. Sebelum tu dia ada lagi tu ayat tu. Tengok surah An-Naml ayat 19. Okey, tak apa, bukan itu yang kita nak bincang dekat tuan-tuan. So dahikan dia akan jadi apa? Hal. Sebab apa? Dalam keadaan tertawa. Okey. Doa apa pun? Doa nak halau semut. Saya tak dengar lagi lah. Maksudnya, tapi boleh je kalau nak amalkan pun. Sebab ni pun berkaitan dengan semut-semut tu juga. Ada sempena dia lah. Okey. Tak ada masalah. Saya ingat doa apalah tadi pun. Nak lah semut. Semut dia urung ke belah dapur kan. Turung. Duk berkeliaran lah. Okey, mana dia? Okey, saya langkau lah. Tengok muka surat 172. Kalau saya langkau tu ada makna lah tu. Kalau biar tuan-tuan pilih, dia akan pilih susah-susah. Biar saya pilih sekarang ni senang. Okey. Qaluhu ta'ala fi surat al-qisas. Qisas tu lain. 172. Buka. Dah buka dah? Okey, ayat atas sekali puan. Okey, qauluhu ta'ala fa kharaja minha khaifa. Mana dia? Khaifa. Dia akan jadi hal sebab terjemahan dia apa? Dalam keadaan rasa takut. Nah, hal. Baris atas tak boleh ada alif lam dan sebagainya. Lagu tu sangat senang. Okey. Seterusnya Az-Zumar. Qauluhu ta'ala da'a rabbahu muniban ilaih. Mana terjemahan dia? Dalam keadaan kembali. Break dekat tu ya. Dalam keadaan kembali, yang tu sahaja. Kepadanya bukan. Kepadanya ilaihi. Mana? So muniban, ciri-ciri yang kita nak ada pada contoh yang kita buat tak saat ni nah. Okey. Lepas tu qauluhu ta'ala fi suratil munafiqun wa tarakuka qa'ima. Mana dia? Qa'ima, ma makna? Dalam keadaan berdiri. Nah, dalam keadaan berdiri. Bunyi terjemahan yang ala-ala macam tu tuan-tuan, jangan takut hal yang kita belajar sekarang ni lah. Okey, ha, setakat tu senang tak? Ustaz ada senang. Okey lah. Macam malam sudah saya kata ada nak bagi azimat kat tuan-tuan kan? Oh, lupa pula saya. Okey, tuan-tuan, saya selingan sikit lah. Apa nama tuan-tuan nak belajar Arab ni kan? Dia kalau macam tuan-tuan mengharapkan kalau orang Kedah dia kata riang, tak riang. Kudrat. Tenaga. Kalau tuan-tuan mengharapkan hanya semata-mata bergantung kepada tenaga tuan-tuan. Boleh main kelas, boleh tahan 10 jam kelas. Tu tenaga lah tu.
tenaga fizikal tuan-tuan. Ha, boleh tahan mata sampai 9 hari. Itu tenaga fizikal. Okey. So, tuan-tuan dia akan mengalami satu proses yang mana kalau macam tuan-tuan belajar macam tu, yang itu maaf nasihabah, tuan-tuan akan mudah stres nanti. Sangat mudah stres. Walaupun kaedah dia kata apa? Mudah, seronok dan faham. Ni motor ekonomi urut ni kan. Mudah, seronok dan faham. Dalam mudah, seronok. Pasal apa seronok? Tak kena tanya, tak ada homework, tak ada exam, seronok ah. Sama dengan faham. Okey, dah betul. Tapi kalau tuan-tuan tak ada azimat ataupun bukan ni bukan tangkai ke bukan. Yang ni apa zikirlah, zikir. Zikrullah. Al-Fadhil Ustaz dia pernah bagi dekat kami dalam kelas dulu, dia kata kalau kita rasa macam apa, rasa ketat dada, tak ketat dada nak menapas pun tak boleh dah belajar Arab ni, rasa macam tepu dah. Jadi tuan-tuan bacalah ya fattah, ya fattah, baca ya fattah tu banyak-banyak, moga-moga dia menenangkan balik tuan-tuan punya stres tu. Yelah, dia belajar ni memanglah dia akan ada masa-masa kita akan rasa macam sesat nafas. Ada ketika kita rasa rajin tu tinggi melangit, ada ketika betul tak rasa macam malas sangat-sangat, menjunam turun macam tu. Okey, sebab tu tuan-tuan bacalah ni. Saya pun tuan-tuan keluar-keluar pintu semenyih rumah semalam ni, tutup-tutup pintu pagar tu ya fatah dah tuan-tuan. Sebab apa? Nak berhadapan tuan-tuan yang macam-macam ragam ni. Yang boleh mengajar ni bukan saya yang buat, Allah Ta'ala ya yang bagi. Dia yang bagi idea, dia yang bagi saya panduan, dia yang bagi saya follow macam nak buat dia, semua dia yang bagi. Nah, jadi tuan-tuan kalau kita tak pohon kat dia, siapa nak tolong kita lagi kan? Okey, baca je ni ya fatah, baca yang ni banyak-banyak. Insya-Allah dia akan bermudahkan urusan tuan-tuan. Okey, ya ni harap apa? Nida. Harap nida. Tuan-tuan ingat sembang kosong ah? Mana cik sembang kosong? Ni cerita sampai ada isi ni. Harap nida. Lepas ni orang kata apa? Lepas ni orang panggil muna. Okey, sebelum munada tu dia adalah kata nama kan? Setiap haraf nida mesti isim, betul tak? Ha, isim tu orang panggil munada lah. Okey, tak apa, ringkasnya macam tu. So tuan-tuan, fatah maksud dia apa? Yang maha membuka segala yang terketuk. Jadi tuan-tuan baca aja yang ni, ya fatah. Kadang-kadang kita akan rasa macam tak boleh nak terima lah. Tapi baca dia akan rasa macam satu perasaan yang tuan-tuan akan rasa macam dia akan tenang, setenang-tenangnya, damai, sedamai-damainya, walaupun kelas tu bahasa Arab yang payah. Kan? Setenang. Tak ada stres pun, boleh makan kelop naik, makan coklat, boleh makan ayam semuanya. Okey, yang maha membuka. Baca dia ni kan? Kalau Tok Guru saya dulu dia kata apa? Saya akan teringat dia punya perumpamaan yang almarhum tuan guru saya bagi. Dia kata apa tau? Yang ni Ustaz Rusdi bagi nah, ya fatah. Baca ya. Kalau Tok Guru saya dia kata dulu baca Alam Nasrah. Alam Nasrah tu banyak kali. Lepas subuh tu hembus di hati. Hembus betul niatlah, ya Allah, bagilah aku faham mudhafi ilaih ni ya Allah. Oi. Bagilah aku faham hal, bagilah aku faham mubtada dan sebagainya kan. Hembus je dengan lu tahi. Ludah pula. Tu berkat lebih lagi aku. Okey, hembus je situ, baca dia nasrahnya kali. Dan memanglah tuan-tuan yang belajar ni, saya tahu. Ada masa dia ada ketika tuan-tuan akan rasa macam okey, ada ketika rasa macam tak berapa nak okey sikit. Sebab tu Tok Guru saya dulu dia kata apa? Saya dulu, maaflah saya bahana, saya dulu amat anti bahasa Arab. Dan saya bukan peminat tegar pun. Saya bukan peminat Arab dan peminat bahasa Arab. Dan saya tak suka bahasa Arab dulu. Bila mai bahasa Arab saya akan lari kelas.
Cakap fly. Kalau budak ni pula fly je nak. Fly pergi mana? Bukan pergi keluar sekolah, pergi surau. Boyu apa? Piduk tentu. Lari. Saya tak minat. Dulu di sekolah orang kata al-qawa'id. Pelajaran tu nama dia qawa'id. Memang tak suka. Pasal apa? Kena apai. Ha, dan kalau tak apai dia perwatan. Saya lari. Dia betul lah kalau kata lepas dia pelajaran qawaid mesti khairul mesti hilang je lah. Memang saya hilang pun. Hilang saya tak ada. Tapi maklumlah hidayah Allah bagi eh. Saya ambil Islam apa semua. Saya ambil Islam tu 2013 tu Islam sijil tinggi agama Malaysia. Time tu saya alhamdulillah saya lulus. Lulus tapi saya tak tahu apa saya belajar. Ha, dia tahu apa saya belajar. Lepas tu, saya punya cita-cita bukan main tinggi. Nak pergi Cairo tuan-tuan. Tapi dalam masa yang sama, saya tak ada basic, saya tak ada pendedahan baca kitab. Apa pun tak ada. Nak pergi Mesir, bukan punya belagak kita tu. Siapa kapak saya? Siapa? Jom kita pergi Majlis Agama Ustaz. Pergi daftar nama. Pergi mana? Pergi Mesir apa saya? Ni apa? Pergi Mesir itu Mesir apa nak mengaji tu bahasa Arab kat solo Ustaz Syahri tu gua arwah dah tu gua saya pergi mengaji yang solo baru pergi Mesir betul tak apa nak pergi cuma ni lambat dah saya kata pak saya kalau ada kata AA ni dia misai aku kata pipi ok tak apa tak apa syabat kat tu saya kata apa dia ingat ke saya dia kata Ustaz saya nak mengaji dengan Ustaz Sat lah 3 bulan lah Syabak direct ke dia? Lepas tu dia kata dia gelap. Dia gelap. Kata tak apa cik. Cik nak 3 bulan ke? Cik nak 3 hari ke? Cik nak 3 napas pun ustaz bagi. Tahu 3 napas 3 second. Waktu tu saya dah mula terpikat dengan dia. Kata ya aku tak pernah jumpa Tok Guru lagu ni. Sepatutnya Tok Guru kalau jumpa lagu dia mesti marah aku punya ni. Tidak? Saya cakap elok sikit. Ni ingat kami pengajian ni pengajian apa ni? Ha tak. Tapi dia tak, dia layan je saya. Cik nak 3 bulan pun tak apa. Cik nak 3 hari pun tak apa. Cik nak 3 napas pun tak apa. Silakan. Dia cabar dia. Silakan. Saya masuk kelas. Hari pertama masuk, tuan-tuan tahu apa jadi. Yang saya kenal dia, rupa baju dia, muka dia yang putih melepak tu macam Arab zaman, tu yang saya kenal. Kata apa lah ini pedut belajar ni haram tu apa pun tak tahu ni lagu tu mula-mula nak abang kan tuan 3 bulan ke 4 bulan ke 5 bulan ke 6 bulan pertama gelap macam dengan toyu tau toyu kicap orang kena kata toyu gelap gelamat yang kena muka tu kuat itu saya kata ke ustaz saya kata ustaz saya tak faham pun ustaz ajak pun ni dia kata cik sabar dia kata cik sabar dia kata cik belajar Arab ni cik ingat senang ah dia kata memang saya tahu tak senang tak payah betul tu yang dia abang saya mula-mula cik akan rasa gelap gelemat macam dengan toyu betul gelap tak tahu apa saya tengok abang-abang duk kata Arab saya pun tengok cangak pi cangak mai cangak kan tahu apa lepas tu duk lama tu dia kata apa tau? Duk lama sikit, cik akan rasa cerah sikit macam budu. Cantik analogi dia. Cik akan cerah sikit macam kan budu. Budu cerah tak? Cerah juga tapi serabut juga tu. Dia cerah jugalah daripada toyo tu. Oh ya kau ustaz? Ya. Dia kata, ya tak apa cik sabar lah dia kata. Lepas tu saya pula jenis kelolo saya kata. Jenis macam suka gua dengan dia. Lepas budu pun ustaz. Dia gelap kat saya kata, entah ni Allah. Lepas budu cik nak abang kat entah. Saya nak abang kat entah. Cik akan rasa cerah macam cuka. Allah. Allah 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 Allah. Benda-benda toyu kepada budu kepada cuka. Cuka cerah tak? Cuka cerah. Cuka cerah. Saya mula-mula saya tak. Saya macam tak berapa nak percaya dia kata tu. Saya pun belajar. Dulu kata 3 bulan kan? Tak. Sampai aku sudah saya belajar dengan dia 4 tahun. Dah terpikat dah fall in love dengan dia dan dengan Arab tu sekali. Dia belajar dengan dia macam kaedah Ustaz Rusdi tak. Tak kena apai, tak ada exam. Tak kena tanya. Tapi kena tanyalah sebab student kan. Tak ada lah dewasa.
Ha, tak kena apai, tak ada exam, ha, tapi ada pertanyaan-pertanyaan tu adalah. Tapi seronok. Macam dengan Ustaz Rusdi ayat tuan-tuan juga. Kaedah kami sama. Lepas tu sedap tak sedap dah 4 tahun sampai dia almarhum. Kami pikul urus jenazah dia apa semua sampai saya teringat balik. Lepas pada tu, lepas dia meninggal tu dia kata apa? Hampa mengajak tertui dia kata. Dan pejam mata Ustaz, hampa nanti tahu. Betul dia kata. Sampailah saya tak jumpa dah Tok Guru lagu tu. Ya, eh? Tak ada dah Tok Guru, tak ada dah. Yang mengaji pun seronok, tak kena tanya seronok. Lepas tu tahu saya kira. Tu yang saya pergi sekolah balik. Umur saya time tu 25. Masuk sekolah menengah. Pakai tai, ada lencana, ada nama aku atas. 25 macam tu. Umur saya. Orang jadi cikgu dah pun time tu. Yang cikgu kelas saya tu semua fresh graduate. Saya dia pakai baju pengawas sekolah dulu tu, ketua pengawas. Tai merah menala tu. Lencana kena jahit. Tak ada tempek kena jahit, jahit tepi ni. Buat nama atas ni. Kairul kata tu. Saya masuk sekolah balik. Pasal apa? Sejak setam saya tak laku. Dah habis dah expect dik. Dia tahan dalam 2 tahun lagi tu lah. Saya punya sijil tahun 2003 dulu. Nak pergi Cairo 2008. Sorry, 2007. Dah habis dah expect dik. Kena ambil balik. Budak-budak habis sekolah tu, bukan kami panggil abang. Assalamualaikum pakcik. Kata kuang asam dah. Kami pula tentu tu janggut di dia Taliban. Biasalah mengaji sekolah pondok kan. Adik kan dia janggut punya panjang berbau. Assalamualaikum. Dia pun tengok assalamualaikum pakcik. Budak-budak form 1 form 2 kan. Adik-adik dia tengok, dia mungkin ingat kita ni apa kot. Dia kata tu dia tengok dia kecil. Assalamualaikum pakcik. Lari budak ni aku pecik. Ah, nampak? Itulah cerita-cerita saya. Dan saya belajar Arab. Saya mula kenal Arab lambat sikit. Dah dalam umur 20 lebih juga. Awal. Cuma of course saya tak suka Arab. Saya tak suka, ha? Tapi dengan sebab tu penting tuan-tuan dapatkan guru yang bagus. Dapatkan guru yang bagus dan kaedah yang bagus yang tuan-tuan senang faham. Dan insya-Allah tuan-tuan akan jatuh cinta dengan apa bahasa tu. Nah, daripada saya dulu fly dulu lari-lari. Dan saya tak lari lebih ni sebab saya suka. Nah. Itu ke itu hal apa tu? Hal kan? Keadaan kepada siapa? Kepada saya. Ha, kira ada kata juga lari. Hal. Saya meraban dengan tuan-tuan. Allah Akbar. Sorry lah noh. Cerita berapa ni. Tak nak bab kat tuan-tuan. Baca tu. Dia rasa tenang. Memanglah belajar Arab ni dia menekan tuan-tuan dengan setekan-tekannya. Macam yang tu. Baca. Siapa lah saya duduk amai Ustaz Rusdi pergi ni. Nak pergi kelas tu saya mengajar, saya akan baca ni. Tak apa, saya call mak. Saya call mak, saya kata, ni mak, apa ni cik nak pergi mengajar di apa nama, setiap bangsa. Mak tolong lah, doa ke cik pergi, cik boleh ajak pergi duduk semua kan. Ay, tak apa, aku doa hari-hari lah, hampir banyak. Awak, baca zikir dengan restu bonda. Nampak sekali, seiring. Saya ni tuan-tuan tengok saya ketak tau lalu depan tu tak. Saya darah gemuruh. Lepas tu alhamdulillah baca sikit berkat restu bonda mak pak. Apilah mak doa lah pi. Adik rasa macam strong sikit. Strong. Tuan-tuan tak mana kita. Saya duduk seimbang kata tu ada. Habis dah kan? Kan habis dah. Okey. Lepas pergi apa? Awal lagi. Okey, sekarang ni mana dia? Saya ada dah plan lah tadi. Saya dah plan lah mana dia. Oi, takkan hilang lah kot. Satu tujuh satu. Mujuk pun peringat tu tadi. Tapi bukan datang hal tu, datang hal lain. Tapi ada kaitan. Kita akan sambung hal juga. Tapi tengok eh. Baru teringat. Terlintas ingat tadi. Teringat toyu ni. Teringat toyu habis lupa. Okey. Tak apa. Tuan-tuan lah ni rasa macam toyu ke budu ke cuka?
Lah ni. Tuju lagi. Budu dah. Budu okeylah. Kalau toyu lagi pun tak apa. Nanti lama-lama dia naiklah jadi budu. Orang tak sama, kadang-kadang orang ni senang faham. Kadang-kadang dia lambat sikit, kadang-kadang dia cepat, kadang-kadang dia ni buat faham. Oh, ya ke? Buat faham. Okey je. Dia kena betul balik eh? Budu pergi toyu boleh. Oh, budu pergi toyu pula. Allah. Budu pergi toyu. Okey. Sekarang ni saya buat. Saya buat dah ayat lain pula. Ja'ats pula. Tadi ja'a kan? Ni ja'ats. Kalau tadi ustaz, yang ini saya buat pula ustazah pula. Okey. Jadi bila sini ustazah tuan-tuan, macam biasalah fi'il tu mesti kena mau tukar dia punya jantina. Kan? Okey. Jadi dia punya conclusion dia ni macam biasa juga, dia adalah fi'il madhi. Dan dia punya apa nama terjemahan dia? Dia seorang perempuan telah datang. Jadi bukan terjemahan. Dia punya fa'il dia siapa? Oh, iya Cuba tengok betul-betul. Ustazah. Ya, ustazah yang akan jadi fa'il. Tu. Baris depan tu. Inilah fa'il dia, tak nak hiah-hiah dah. Okey. So tuan-tuan, ini fa'il dia tuan-tuan, terjemahan lama macam biasalah oleh ustazah itu. Jadi macam biasa bila tuan-tuan murnikan balik terjemahan tu, dia akan jadi apa? Dia seorang perempuan telah datang oleh ustazah itu. Nampak macam ada sedikit pertindihan terjemahan. Seperti mana biasa kama ta'awadna, kita buang dia P. Tinggal sahaja telah datang oleh ustazah itu. Okey. Jadi tuan-tuan, bila mana tuan-tuan nak buat ayat, ustaz pun main dalam keadaan tersenyum, ustazah tu pun main dalam keadaan tersenyum. Okey, ustazah pula. Kalau seorang lelaki yang tersenyum, Arab kata apa? Mubtasimun. Man ataupun min, boleh belakang yang tu. Mim berta. 1, 2, 3. Mim. Mobata sibun. Mobata sin. 1, 2, 3 gigi. Mim. Kita. Kalau kalau dua gigi pula lah. Kalau dua laki-laki yang tersenyum, mobata simani ataupun mobata simaini. Okey. Kalau ramai-ramai, mubtasimuna ataupun mubtasimina. Okeylah. So tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak jadikan perempuan pula muannas, mubtasima tun. Mufrad. Mubtasimatun. Seorang perempuan yang tersenyum. Yang tahu ni tengah-tengah ada skru. Jangan tulis yang tu pula dah. Okey, nampak dah je macam titik dekat tengah tu. Okey, mubtasimatun. Okey, kalau dua perempuan yang tersenyum, mubtasimatani ataupun mubtasimataini. Acha. Kalau ramai-ramai senyum tu, mubtasimatun ataupun mubtasimatin. Tuntin. Okey. So tuan-tuan, di sini bila mana yang senyum hari ni pula ataupun kali ni pula adalah ustazah, maka hal tadi ni pun juga tuan-tuan kena tukar dia punya jantina.
Mu'annas, na'am. Jadi dia mubtasima. Habis suruh bari dia sebut tantun tin. Mubtasima. Tan. Kenapa tan? Sebab dia mansuk adalah hal. Sebab hal kena berbaris atas ataupun fathah. Oh, lama tak dengar istilah fathah. Okey. Puan boleh saya padam tak yang bawah ni je? Bawah ni je. Ah, jangan padam lagi. Nak apa? Okey. Okey nah. Nah? Oh. Okey. Jadi tuan-tuan, di sini dia sudah mengalami penukaran jantina. Kalau tadi mubtasiman sebab hal tadi itu muzakkar. Kalau yang ini hal di sini tukar kepada mubtasimatan sebab hal, sorry, sebab fa'il di sini adalah muannas. Muannas. Okey, maka ni adalah hal lah. Hal juga. Cuma dalam buku tuan-tuan dia tak terang yang ni. Dalam buku tuan-tuan dia terang secara basic je. Dia tak terang ustaz ni, yang ustaz bagi tahu hak jantina ni bulat warna apa ustaz. Hak ada-ada ni semua tak ada kena mengena memang pun. Okey, itu kena buat nota sendirilah. Maksudnya kalau pelaku muannas, hal juga muannas. Tahu? Kalau pelaku muannas, hal juga muannas, tahu? Ha tu, tambah hujung tu. Jadi tuan-tuan, mubtasimatan, mubtasimatan cuma tukar jantina sahaja. Jantina sahaja. Okey. Kita akan tunjuk pula contoh yang tadi ni. Wajadtul baba maftuhan. Okey, pasal apa maftuhan tu muzakkar? Sebab al-bab itu adalah muzakkar. Katakanlah kita tukar perkataan pintu tu kepada tingkap pula. Na'am, nafizah. Wajadtu an-nafizah. An-nafizah. Okey, Puan Izzah. Boleh saya padam tak, Puan Izzah? Okey. Contoh ni tak ada dalam buku tau. Tuan-tuan tulis dalam tu. Tulis sendiri. An-nafizah. Tingkap, window. Wajah tu, dia punya analisa dia sebiji macam tadi. Apa yang tadi tu ustaz? Fi'il madhi. Dan dia punya fa'il dia adalah antu. Eh, antu pula apa dia? Ana. Apa pula antu pula ni? Ana-ana, mana ada hantu? Aduh, eh lah. Merewang merata dah, cikgu ni pun. Okey. An-nafizah, yang ini tingkap. Nah, ni tingkap, tingkap, tingkap. Ini akan jadi apa? Maf'ulun bih. Mesti kena atas, hey. Kena baca bari atas. Jadi katalah, aku telah mendapati tingkap itu dalam keadaan terbuka. Tuan-tuan tak boleh tulis maftuhan dah. Kalau mu'annas, tambah ta marbutah. Na'am maftu. Okey. Ha tan tun tin. Ha, lengkapkan baris tu. Mestilah tan.
Sebab hal mesti kena baris atas. Cuma saya tukar jantina sahaja. Itu sahaja. Dari segi baris, statement-statement dia macam tadi juga. Sama, sebiji sama. Okey, jadi tuan-tuan ini pun sama statement tadi. Cuma tukar sikitlah. Kalau MB, apa MB? Maf'ulun bi mu'annas. Hal juga mu'annas. Sama statement macam tadi juga. Cuma tuan-tuan tukar daripada fa'il kepada MB. Itu sahaja. Itu sahaja. Allah, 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 Allah. Tuan-tuan mana rehat pun? Tak rehat pun kan? Duk dengar cerita tadi kira rehat dah tu. Ha, nah. Kita rehat juga tak habis hari. Ha, cuma saya tak cerita dekat tuan-tuan tu je. Mubashirin. Mubashirin. Tak apalah, saya cerita juga. Ni cerita sekali lalu je tu je. Mana? Ustaz nak tanya ustaz ni pasal apa mubashiri tak sama macam gedeban-gedeban-gedeban kat atas tu. Tu gedeban-gedeban-gedeban. Bari atas tanwin, syahidan, tuhikan, khaifan, muniban, qaiman, gedeban-gedeban-gedeban tu. Okey. Tapi surah Al-Baqarah pada muka surat buku tuan-tuan 171. 171 qauluhu ta'ala faba'athallahu an-nabiyyina mubashirin faba'athallahu an-nabiyyina mubashirin. Okey, maka Allah ba'atha telah mengutuskan an-nabiyyin para nabi mubashirin sebagai pembawa berita gembira. Macam mana kita boleh trace mubashirin ni adalah hal? Sebab apa? Kalau tengok daripada segi baris memang tak sama, tak bunyi gedeban-gedeban pun. Tapi kita ada makna terjemahan. Apa terjemahan dia? Sebagai. Sebagai. Sebab tu biasanya diterjemahkan hal ni pertama dalam keadaan ataupun sebagai ataupun sedangkan. Jadi tuan-tuan, sebab itu mubashirin dia adalah hal. Sebagai pembawa berita gembira. Okey. Dalam ni tuan-tuan, mubashirin dikatakan hal juga. Kalau tengokkan di situ. Hal mesti kena baris apa tu? Atas. Dan dia tak ada alif lam kan? Okey, di sini. Mana tanda mubashirin tu baris atas tuan-tuan? Kira agak lah sini tu ya. Tuan-tuan, kalau tengok mubashirina, mubashirina, dia kalau tak jadi hal pun, dia memang ngateh tuan-tuan. Perasan tak? Ke tak perasan? Cuba tengok diagram hijau, hijau B, hijau bola tuan-tuan. Oh, patutlah tak perasan, aku satu lah. Kalau tuan-tuan baca, apa jamak muzakkar salim, dia ada dua. Dia ada muslimuna, dia ada muslimina. Yang itu sejak daripada lahir lagi memang depa tu punya nun baris atas. Jadi itu bukan sebab apa-apa pun. Jadi tuan-tuan, mubashirina ni tuan-tuan, kita akan nilai dia punya baris tu adalah pada gantian haraf ya tu. Ingat lagi tak? Dah belajar kan? Ha. Jadi ketika mana perkataan tu status dia jamak muzakkar salim. Perkataan itu bila mana duduk pada anggota-anggota perkataan yang ada kaitan dengan baris atas. Antaranya maf'ulun bi, antaranya yang ni hal dan sebagainya. Yang ini tuan-tuan tak boleh tandakan dengan baris, malah kena gantikan dengan haraf. Sama ada muslimuna ataupun muslimina. Jadi kalau tuan-tuan nak guna yang ada waw nun, tak boleh.
Sebab waw nun tu dia ada kaitan dengan topik tuan-tuan yang berbaris depan. Jadi isim-isim yang berbaris depan ada berapa? 6. Kemudian yang nak guna ya ni time bila? Bila mana ada kaitan dengan disiplin baris atas tapi digantikan dengan ya. Antaranya yang ni lah, mubashirina. Tak apa, tuan-tuan tak faham pun tak apa, saya tinggal yang ni dekat Ustaz Rushdi alias. Sebab apa? Bagi saya lah, bagi saya mubashirin tu adalah pilihan ketujuh, kedobleh, tak apa. Bagi saya, tuan-tuan faham yang gedeban-gedeban tadi, yang maftuhatan, maftuhan, mubtasiman, mubtasiman, tempat tu tahu pula dia mesti tak ada alif lam, dia tahu pula terjemahan dia apa, itu pun dah cukup banyak. Okey nah. So tuan-tuan, cukuplah sekadar itu tuan-tuan. Wa yakfi bihadzal haddi. Iktafaina bihadzal haddi. Kifaya fi haddi kada. Ila liqa' fi al-munasabah al-ukhra. Atamanna lakum as'ad al-awqat. Lakum minna ajmal al-muna. Apa dia? See you again. Terjemahan ringkas lagu tu lah. Lakum minna ajmal al-muna. Saya ni suka dengar radio Arab. Kawan-kawan saya kalau yang jenis-jenis beriman ni, dia pun cukup anti dengan radio Arab. Pasal apa? Apa tu dengar lagu mengarut ni? Kita bukan. Lagu tu tak apa lah. Kita nak dengar apa DJ tu cakap Arab. Dia kata apa? Bila nak habis ya? Ya khuanna lakum minna ajmal al-muna. Okey, jumpa lagi di lain masa, di lain hari dan di lain tempat. Bye bye. Atau lakum minna, minat ke? Lakum minna ajmal al-muna. Ha. Nampak gaya kena tulis ni. Ha? Lakum minna ajmal al-muna tu semoga jumpa lagi lah, senang see you again. Senang faham lah. One more time. Lakum minna ajmalal muna. Ajmalal op. Ha, boleh tak kat sini? Muna. Skru ni juga mangsa dia tuan-tuan eh. Ajmalal muna. Mim nun ye tau. Muna. Senang cerita maksudnya apa? Semoga kalian apa hidup berbahagia. Dah betulah. See you again. See you again. Bye bye. Lakum minna ajmal al muna. Okay, tak apa. Ni last pun nak Bollywood. Okay dah. Okay, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Wal asr, innal insana lafi khusr. إلى الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Minta ampun, minta maaf. Anak muda cakap banyak daripada orang dewasa. Nah, okay.